Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam petang. Hari ini sudah 20 Februari 2021. Jadi kita bercadang untuk menelefon beberapa pelajar yang sedang bersedia untuk menduduki peperiksaan SPM. Saya akan cuba menelefon saudara Misalin Subramaniam ya, yang sekarang sekolah di SMK Tun Husin On. Let's see what he has prepared and what he's up to. I will be studying. He's studying hard, so he's not picking up phone. But he's stressed out. I'm not sure, but... Hi! Hi! Hi, is this Miss Silence's mother? Yes, I am. Can I have the permission to speak to your son, Natanya, about SPM? Okay, boleh. Thank you. Tengah makan. Sorry. I just passed only. Don't worry. Before, yang penting, you just keep at it, calm down, and jangan panic. Yeah, because I think whatever it may be, you just have to keep positive. Yeah, and apa yang kita boleh buat, if I have some help, you know, some of my staff, dia ajar SPM, yeah, kita boleh pass kat you some passing papers, only if you think you need extra, but we will make sure we are here to support, apa pun, yang penting you belajar, that's it, yeah, be confident, you have the interest, teruskan, insyaAllah, and I'm so happy dengar, your mak masak untuk you, buat dah lagi. Because all this, Bisalan, when you have good food, good nutrition, good environment, supportive mom and dad, yeah, including a sibling, it will help you. It will help you. Is there anything you want to ask me? Yeah. For my studies, I want a laptop. Because on my mom phone, I'm not... Using not able. Phone. Yeah, I'm using my mom's phone only. On that phone also, my internet, it's too many problems. Sometimes I open my Google Meet, it's currently just log out. Cannot continue my class. I just ask teacher what teacher teach, then teacher send me the voice note and Kalau dah ada laptop nanti, you give me some time because it's not going to be easy. How will you connect yourself to the internet? Do you have a line? No. But my mom got. So you will use her line, yeah? For connection. Yeah. Okay. We will try our best to get a new laptop. Kalau tak dapat new laptop, I'll get a... refurbished laptop, maksudnya laptop yang dah ada kita betulkan dan upgrade kandungan dia, software dia, yang penting secepat mungkin lah for you to use. You just janji you kena belajar rajin-rajin je, okay, and eat your tomatoes as much as you can. No, I'm kidding about the tomatoes. Okay, take care, yeah. Rest well, tidur cukup, and study as much as you can. Let me work my best, you know, keep on praying. Yeah, keep on praying that we can also get the assistance we need to help you. Assalamualaikum. Fatin. Hi. Boleh dengar? Assalamualaikum warahmatullahi. You okay? Alright, bye. Tengah buat apa sekarang? Tengah lelek jap. Okay. Dah makan? Dah, alhamdulillah. Dah makan. Okay. So, dari segi persediaan, subjek mana yang you paling rasa comfortable? Math. Alhamdulillah. Math okay lah. Ya? Baru nak tanya. Tadi I baru tanya, ada past year papers tak? But you dah ada cukup lah. Sekarang ni belajar guna apa? Phone. You rasa kalau ada tab, bantu tak? InsyaAllah lebih bantu lah sebab melalui phone susah sikit.
Ya Allah, so selama ni memang duk belajar SPM ni guna phone je? Haa, guna phone je. Astaghfirullahalazim. Okay, okay. Kita cuba usahakan lah kan. Ada rumah kat mana ni rumah? Kurang-kurang. Dekat rumah dengan Mak Wan lah. Oh, okay, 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 ha. Okay, okay, okay. Kat rumah semua, so subjek yang paling susah? Yang paling stres lah? Matematik? Tapi yang paling senang? Paling senang BM, BI, Sains. Yang tu saya suka lah. Okay, okay, okay. So matematik paling susah. Nak pass your paper tak? Macam mana tu? Maksudnya, ya Allah, ada student lain pula telefon. Sana, aku buat. Sorry, I cannot talk right now, cik. Okay. Okay dah. Maksudnya, untuk matematik, saya ada salinan paper tahun lepas. Nak tak? Oh. Ataupun dah cukup? Je. Boleh je, nak? Boleh je. Tak, memang susah sebab tak faham. Konsep? Ni, Mimi, hang boleh ajar, ha? Nanti kita cari orang boleh ajar, nak? Matematik bagilah penerangan sikit. InsyaAllah, insyaAllah. Okay. So, science okay, bahasa okay. Because bahasa tu dia aggregate dia. Dia akan tarik, kan? And then lepas ni ada plan nak pergi mana ataupun fokus ujian dulu je? Tak pergi mana kot sebab nak buka SPM je, bagi habis tu baru insyaAllah pergi mana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okay, nanti saya cubalah tengok macam mana kan. Pasal kita pun bimbang lah nak tengok phone ni, ha. Mata pun terbiak lah. Sakit mata. Ya, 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 ya. Sejarah okay, sejarah, subjek. Oh, sejarah pun susah ke lah. Sejarah dia kena macam ingat macam Pengelipur Lara. Drama-drama dia kita kena boleh ingat eh. Sejarah kena baca banyak. Faham. Betul-betul. Mak dengan ayah kat mana sekarang? Mak keluar tadi. Ayah pergi kerja. Kerja kat mana ayah? Ayah kerja sendiri lah. Dia jalan ikan. Okay, okay, okay. So, dia ada masa yang terluang jugalah. Adik-beradik berapa orang? Adik-beradik 4 orang. Ni paling sulung lah, Fatin. Tak. Saya bongsu. Allah, ha. Baik, saya ada bongsu lah. Tak ada orang garang. Kau macam mana? Tak. Saya buat life sendiri. Okay, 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 okay. So, okay, insyaAllah. Selamat berjaya, kan? Fokus nanti, saya akan kirimkanlah maths tu. Kita mungkin ada video tau. Some video tu bagus juga cikgu-cikgu yang ajar kan. Yang macam kira berpengalaman lah. At least boleh explain konsep-konsep kan. Setengah tu mengelirukan juga. Betul, cikgu ajar melalui phone pun tak faham sangat. Pernah tengok video YouTube tak? Matematik, setengah. Cikgu dah hantar juga video. Tengok. Tapi bukan cikgu lain lah. Ni cikgu yang cikgu pilih lah. Tak, cikgu lain lah yang tengok tu. Tapi masih susah juga. Susah nak faham. Bahasa Inggeris Fatin macam mana? Bahasa Inggeris. Your bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris pun tak ni sangat. Tak apa, kita cuba tengok. Kan, at least yang penting macam kalau boleh dapatkan yang soalan lebih mudah tu kan, pastikan tak ada langsung kesalahan yang kiranya dia kata bila kita panik ke kan, bila kita tersalah jawab soalan tu kena cover 100% dapat betul. Bila soalan lebih kompleks kita boleh praktis lah. InsyaAllah, insyaAllah. Okay, take care, kirim salam kat mak ayah. InsyaAllah. Jangan gaduh dengan abang, kakak, ma. Nak dekat gambar? Apa dia? Nak dekat gambar. Boleh, boleh, boleh. So, saya senyum sekarang lah. Okay, 1, 2, 3. Another one, kan? Okay, okay. Gelap kuat sangat. Okay, take care. Assalamualaikum. Oh, mai bahaya sekarang kan. Kita cuba kurangkan. Macam saya tadi kami hantar katil laras pada pesakit. Tapi kalau kami boleh elak, kami tak piah dengan COVID sekarang. Yes, yes. Bahaya. Jadi ingat vaksin nanti
setakat ni depa tak ada untuk pelajar bawah 16 tahun. Pasal tak di apa tak habis lagi buat testing kat Amerika untuk Pfizer. Tapi insyaAllah untuk yang lain yang berumur, pastikan mak ayah ikutlah timing lah. Doa banyak-banyak. Okay, take care. Jangan panik. Apa pun insyaAllah kita usaha kan. Kita minta. Harap-harap SPM tahun ni lah. InsyaAllah, insyaAllah. Sama-sama. Kita akan push juga. Doa. Okay, take care. Assalamualaikum. Okay, bye. Bye.